Oi. Oi. Marah sungguh. Ada. Kencang. Oi, Alif makan. Alif menyambar. Terkejut. Repeat. Alright guys, Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel. Hari ni kita repeat lagi di kolam cendol. So ni kita nak try kolam first ni. Hari tu kita try kolam nombor 3. Tapi kalau tak dapat ikan, kita pergi ke kolam nombor 3 juga. Alright, hari ni macam biasa kita nak try top water ke. Baru rancak main top water. Okay, jom kita tengok hasil kita hari ni macam mana. Mantap. 3 kali baling tak ada burung yang main tembak. Kolam ni tak apa ada ikan guys. Jadi dengan ini kita bertukar ke kolam nombor 3. Jom. Okey. Umpan D.I.Y kita nak test tengok. Pensel lah, pensel D.I.Y. Pensel D.I.Y buatan sendiri ya. Kita nak buat macam tu je Haji. Macam ni je. Mata tak ada. Mata tak ada. Kita nak tengok action je. Action yang penting. Okey. Oh, cantik. Ada action. Uish, ada sambaran. Okey, tarik pantai ikan. Dekat-dekat kita lanjut sikit ya. Terkejut. Slow je, slow. Laju dia tak ada nak ambil lah. Kita lari dah. Oh, tu. Dekat tak mau kan. Dekat tak mau. Oh, lah tak mau kan. Strike guys, strike. Aduh, ampun dah. Tak sempat nak lari kan. Habislah kuota saya. Haji punya pensel D.I.Y lagi killer kan. Apa tak beli sotelo orang beli kat Haji balik. Nanti kita keluar produk kan. Haji keluar produk ni Haji. Haji telo balik. Jangan. Oh no, ada orang ramai. Okey. Ui, ada orang ramai eh. Ha? Berjaya guys. Oh, pensel D.I.Y. Ada strike tak makan ni ya. Mari main banyak ni. Ada. Kena. Dekat sangat. Okey tu. First strike of the day. Ya. Cendol. Lihat. Okay guys, kita nak try umpan Haji. Pensel buatan sendiri. Tapi patah. Triple hook jadi double hook. Double hook ya. Okey ya. Action cantik kan? Tak kena guys. Cuba lagi. Lagi sekali. Okey guys. Tak kena guys. Ligan. Ligan. Tak kena. Cuba lagi. Zone strike guys. Tak kena. Ingin double hook lah. Aduh. Tak kena. Uish.
Okey, tak kena. Oh, strike guys. Dah kena. Mana pin? Ha? Hilang. Oi. Oi. Marah sungguh. Mari. Tak kena guys. Tak apa pasal dah buruk kot. Satu hilang. Tak kena guys. Sekali lagi guys. Kena. Tak kena lagi. Oi lagi. Tak kena lagi. Lain. Makan dulu. Main belakang sikit kot ni. Main belakang sikit ke? Dia makan depan ni kan. Tak apa jalan lah. Dia cuma belakang sikit. Oh, tu lagi. Strike guys, strike. Lekat. Lekat kali ni guys. Kali ni tak miss guys. Oh, lucu. Alhamdulillah lagi sekali. Okey. Boleh lama sikit guys. Dah. Kejar. Oi, Alik makan. Alik menyambar. Burung pun marah guys. Kena tak apa. Lain dulu. Oi, hangat guys. Hangat dah guys. Macam mana ni guys? Okey, strike guys. Strike. Tak meletup kali ni. Ha? Ada? Lucu ke? Ada. Okey guys. Ikan mana ikan tak dapat guys. Ikan sini guys. Bukan tak makan atas guys. Jadi sinking lah. Aduh. Telan tu guys. Oh guys. Putu tu. Nasib baik guys. Kedah pun tetap duduk dalam kolam. Okey guys. Telan habis. Wah, tu tak. Oh, kasak ni guys. Tengok guys. Tengok guys. Makan ke mana kan ni? Tak kena hook. Terbalik. Ni boleh buang gitu lah ni. Boleh buang mudah-mudah je tu. Tarik keluar je. Oi, jaga. Ya Allah, tak lekat hook. Dia tokok tak mau lepas guys. Lapak betul. Okey guys, kita main seekor lagi guys. Kita kena tak mazal. Kita promote mazal. Ui, kena terus. Serat terus guys. Kelak lucu. Alhamdulillah. Cuba lagi. Ikan nampak ah. Ui guys. Tak kena guys. Satu, dua. Dia lapar. Guys. Tak kena guys. Dia mau. Sampai tentu mesti tuk. Tak kena guys. Don't strike guys. Okey. Tak kena lagi. Ada tak kena. Okey. Cuba tepi pula. Strike guys. Lucu lagi guys. Okey, Umi pakai pin berat tu. Pin depan. Kena nanti bagi depan. Pin tu berat Mi, dia kalau ada makan. Habis tu bro. Dah strike guys. Sudah strike. Dia tak meletup terus guys. Wah, nanti bagi guys. Lagi boleh. Hari ni berpeluh ni. Baik. Okey, makan petang. Ada. Dia tak tuk macam tadi tu. Itu tuk kan. Dia ada guys. Tapi dia tak mau nak. Dia culat. Tu dia. Tak kena guys. Agak dah. Tu dia. Strike guys. Okey, strike guys. Akhirnya. Ada. Ada guys. 3 ekor. Ya.
Okey guys. Okey. Alamak, jangan ambil. Tak. Mantap. Ni jauh sikit. Oh, lupa kita. Patutlah ni. 0.5. Kita ambil besar. Oh, okey. Guys. Ah, Pencil. Cendol. akhirnya. Jom. Kau ni. Lucu dah pula. Oh, okey. Oh, strike guys, strike guys, strike. Strike guys, strike guys, strike guys. Strike guys. Jangan lucu guys, jangan lucu. Strike guys. Strike guys, mana dia tak lompat guys. Lompat lah, lompat. Oh, okey, ngalah guys. Okey, jom balik. Jom balik guys. Ikan kita guys. Tu besar. Besar juga. Ha? Ikan ketiga. Okey guys. Sotero akhirnya. Okey guys, jom balik. Hari ni ada 3-4 orang guys. Ni berapa kak? Tengok ni dulu. 25. Ya? 25. 1.73. RM25 saja. RM25. Pagi punya 18. Ha, berapa kak? 12. Ah, 17 ni. Sikit Itu je. 18 eh. Okey. Tak apa kak. Saya buat sekejap lah. Ha? Tak apa, saya buat kawan ada apa. Okey.